1, 2, 3, come on! Saya nak awak ajar experience. A-R-E-P-S-P-E-R-I-E-S. Okay. Okay. Bagus. Ni pula. International. A-R-T-A-K-N-S. Personas. Bukan personas. International. International. Estena hadiho. Oh. Ejo kemalangan. Kemalangan. Awak duduk sebelah awak kemalangan sini. Ike welek apa kak? Kalau awak nak gawe mari dekat. Bila pula saya nak gawe nya? Ike jol lek apa kak? Kalau awak nak nampak nak gajah mari dekat. Bila pula saya nak gocohnya? Lagi gapa lagi? Ike sepak dia basah, bergepak mayasa. Bergepak mayasa? Haa. Pandalah you ni. Wah. Saya ada gahar kat nasi sikit. Lagi ke apa lagi pergi pandal? Wah pisai di atas nela. Wah pisai atas nela? Ambil pisai kita makan. Ambil pisai kita makan? Haa, kita makan. Okay. Kita makan sama-sama. Kita makan sama-sama. Baru? Baru su? Sui. Okay. Call waiter. Gi sana. No, you just eat. We are Datuk. Datuk. Nurse. Kak. Nurse. You think this is hospital, you nurse? I know. Daddy, please. Daddy. I know, please. Daddy, listen to me first, Daddy. I already have a boyfriend. I know, girlfriend. Daddy, please. Sorry, nak kau ambil asis juga. Tak usah kau lain. I know go prank. No. Asis. You cannot go prank. Go prank. He's my boyfriend. I know. No, Daddy, please. No way. No, kenapa? Daddy, he's my boyfriend. I know go prank. No. You understand? No, I don't understand. I don't know. Why you don't know, Daddy? Just please terima dia, Daddy. You miskin. Daddy, jangan ukur orang berdasarkan harta, Daddy. Harta kita boleh cari. Orang baik ni kita tak jumpa dah, Daddy. Please. You cannot, please. Daddy, I'm begging you, please. I nak go dari kereta. I nak go dari kereta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nega awak. Ya. Awak bercuri. Curi. Ambil piti isteri awak. Saya inspektor ni. Inspektor. Polis. Polis. Polis mana? Benar. Cigas. Cigas. Jauh. Oh, jauh. Saya kena ikut awak. Ya, apa? Awak minum air kot. Air, ya. Awak minum tu berdosa, ya? Berdosa. Berdosa. Jangan balik mabuk-mabuk. Isteri jadi marah nanti. Marah. Marah nanti. Apa marah? Sebab kita ni kena hidup. Kena... Kita ni semua manusia kena cermalik. Pak. Jangan minum air kau. Air. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Ha. Berdosa. Berdosa. Apa berdosa? Awak minum air kau tak boleh. Ya. Saya kena ikut awak pergi ke balai. Ya. Diam. Duduk. Duduk. Okey.
Jok dia. Kau pun. Jadi salah sih. Tunggu. Apa salah sih? Awak kena awak minaya kok tali. Tali. Apa cik pendek? Ba cewek ada saya. Okey, kalau orang kata gapo kita kena sabar. Ya. Jangan lawan orang itu saya. Tahu. Awak tali geweng asih. Bapu abah tapi bapu. Ba, saya dok terima jadi awak gawengan dia. Dia tu siapa? Ya tu Asih. Nanti betul nak. Pani. Saya. Ayo. Tali gawengan Asih awak. Saya. Pang. Ayo. Kecil ayo. Gaba. Tak we gawe. Bawa dah we gawe. Pak. Skri ayo, skri ayo. Syami suruh ayat kau tadi. Suruh. Tak boleh gawe ngasi. Tak boleh gawe ngasi. Bawa. Asalnya kau sana boleh pacik. Boleh ceras. Memang aku. Mengaku kalau dok ngaku. Tak ngaku. Masuk berjaga. Tak ngaku. Ngaku cepat. Tak ngaku. Ngaku. Tak ngaku. Aku ni polis. Polis mana? Kamil. Kamil pun jauhnya. Moisa ada. Ada. Ada apa? Tu putih ada. Bukan ada tu. Ni putih ni. Ni putih lah. Ganda lah. Ada tu. Ada. Tahu ni orang ni. Memang aku. Mengaku cepat. Kalau apa ni tuan? Dia ni. Ini? Nak ngaku sih. Tidak aku lagi bal. Ngaku, ngaku. Ngaku. Ya. Dia ngaku puas. Ngaku. Tak ngaku, tak ngaku. Ngaku. Tak ngaku. Memang ngaku. Bukan pasal saya. Tak pasal apa? Bukan pasal Peter. Bukan pasal saya. Bukan pasal apa? Orang lain. Ini butian duduk dengan mata saya. Gila. Kalau mu duduk ngaku, aku akikah. Pula. Wagi sungguh ni. Duplah. Kita denda dia tuan. Sebab dia tak singgah aku. Okey, saya denda awak. Mesti ada dah. Kamu tak ingat aku lah. Kamu tak ingat aku. Tak perlu suka. Tak perlu cupu. Agak jangan. Jangan letak bawah. Agak.